Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bi haqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghrina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah nawaina ta'alluma wa ta'lim والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. وقال شيخ المصنف رحمه الله سبحانه وتعالى ورفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang Asy-Syaikh Ibnu Ajurum rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, wa in kana al-kalamu naqisan kana ala hasabil awamil. Sebelum kita lupa dulu bab tamyiz tu, yang tamyiz muhawwal pemuda semua tu, tamyiz muhawwal dipanggil sebagai tamyiz nisbah. Tamyiz muhawwal juga dinamakan sebagai tamyiz nisbah, tamyizun nisbah. Itu ialah tamyizun muhawwalun, tamyiz yang ditukarkan ani syai'i daripada sesuatu lah, anil mubtada ke, anil fa'il ke, anil maf'uli bihi ke. Okay. Muhawwal-muhawwal ni juga dipanggil sebagai tamyizun nisbati. Kalau yang selain daripada muhawwal, dia panggil tamyizu mufradin atau tamyizu dzati. Yang miqdar tu, miqdar adat tu, tu tamyizu dzati, tamyizul mufradi. Habis. Maka sambung istisna kita ni, wa mustasna kita ni, wa in kana al-kalamu, dan jikalau adalah ia isim kana, al-kalamu kalam itu, khobar naqisan, khobar kana yang naqis ia, ia kalam itu. Jawab in kana, niscaya adalah ia, ia al-kalam tu. Ala aika inun adalah ia, aika inan adalah ia, ala ta'aluk suatu mazu khobar kana. Ala hasabil awamili atah hasabil awamil atah kira-kiraan amil-amil. Jadi kalau kalam tersebut dia ada harah nafi, lagi pula sebelum illa itu tidak ada mustathna minhu, makna dia bukan kalam yang tam, maka lagu mana i'rab dia? I'rab dia ala hasabil awamil, kena tengoklah amil apa yang yang bertakluk dengan dia. Kalau amil itu fi'il dengan makna ma'mul dan maf'ul, maka i'rab selepas illa tu maf'ul ataupun fa'il, i'rab selepas illa tu fa'il, dan sebagainyalah, ikut mahal i'rab lah maksudnya. Maka kata syarih, yakni menghendaki ia oleh musannif, idza kana al-kalamu, apabila adalah kalam itu khabar naqisan, yang naqis ia, ia kalam itu, bi adami dhikril mustathna minhu, lagu mana naqis itu, ay wadhalika kaunul kalami naqisan musawwarun. Tubak taswiriyah lah, lagu mana naqis-naqis ni, apa dia naqis-naqis, lagu mana, ay wadhalika kaunul kalami naqisan, bermula demikian keadaan kalam itu naqis ia, musawwarun, ditaswirkan dia, bi adami dhikril mustathna minhu, dengan menyebut akan mustathna minhu, idhafat min zikri kepada al-mustathna, idhafat masdar kepada maf'ul.
Tu menyebut akan mustathna minhu, dia tak sebut mustathna minhu, dengan makna kalam tu bukan tam lah. Maka kalau begitu, apabila kalam itu tidak sebut mustathna minhu, jawab idza syartiyah kanal mustathna, maka adalah ia mustathna itu, al mustathna isim kana, adalah ia mustathna itu ala ala ta'aluk suatu mahzuf khobar kana ay kainan, ay kanal mustathna kainan, adalah mustathna itu adalah ia ala hasabil awamili, atah kira-kiraan amil-amil, yang mana allati sifat bagi awamili, yang mana awamil-awamil itu qablahu ay sabatat, yang telah sabitlah iyo iyo alladhi, yakni amil-amil itu sabit pada mana? Qablahu sabatat, sabatat qablahu ta'aluk qablahu kepada sabatat yang mahzuf jadi silah allati, qablahu hu tu qablahu apa, sabatat tu fi'lun wa fa'ilun tu silah allati, dhamir mustatihiyah yang pada sabatat tu a'id allati. Maka qablahu ri ta'aluk kepada sabatat yang mahzuf, qablahu sebelumnya, ai qabla al mustathna, sebelum daripada mustathna, ai sebelum yang daripada mahal mustathna kita kata tu. Adakah dia itu apa sebelum dia? Fi'il saja, fa'il tak ada. Maka i'rab fa'il, fi'il fa'il ada, maf'ul tak ada, maka i'rab maf'ul. Gitu eh. Nak bagi cerah lagi, dia bagi contoh. Musanif buat bagi contoh nahwu ai wadzalika kaunul kalami naqisan, dan demikian, bermula demikian, kaunul kalami, keadaan kalam itu naqisan, naqis, nahwu ai nahwu qaulika, umpama kata engkau, maqama illa zaidun, tidak berdiri ia oleh seseorang melainkan Zaid. Nah tengok. Okay, jadi nak kata bahawasanya apa? Nak kata okay, tidak berdirilah oleh tidak berdirilah melainkan Zaid. Okay. Jadi di sini ada haran nafi, ada haran nafi ataupun syibih nafilah, iaitu dengan makna nahi dengan istifham. Okey, qama itu dia punya fi'il. Okey, dia tak ada fa'il ni, musnad dia apa, musnad ilaih dia tak ada. Adanya musnad sahaja, iaitu qama, musnad ilaih dia iaitu fa'il tak ada. Maka fa'ilnya patutnya Zaidun tu. Maka kalau ada haran nafi sebelum illa, tidak ada mustathna minhu. Mana ada mustathna minhu? Mana boleh fi'il mustathna minhu? Tak boleh. Maka tak ada, maka dia panggil kalam itu wairu tam, iaitu naqis. Maka i'rab Zaidun tu fa'ilun. Sebab apa fa'il? Sebab munasabah qamanya, qama tak ada fa'il. Fa'ilnya Zaidun lah. Tu. Fama, maka bermula lafaz ma itu khobar nafiyatun ay mansubatun ilan nafi, yang dinisbahkan dia akan barang itu kepada nafi. Yang dinisbahkan dia akan ma itu kepada nafi. Wa qama, dan bermula lafaz qama itu khobar fi'ilun, ialah satu fi'il sifat yatlubu, yang menuntutlah iyo iyo fi'il itu akan maf'ul bih fa'ilan. Jadi fi'il itu menuntut fa'il dia, musnad menuntut musnad ilah dia. Ini musnad ilah tak ada di sini. Fa'ilan maf'ulun bih bagi yatlubu, dhamir mustatihuwa pada yatlubu kembali kepada fi'ilun. Tu. Wa illa, dan bermula lafaz illa itu khabar adatu istithna'in, ialah ada istisna, sifat mulghatun, sifat bagi adatu yang dilarakan akan dia akan adat. Tu okey. Dhamir mustatihuwa yang pada mulgha itu isim maf'ul, naik fa'il kembali kepada adatu. Tu jadi sifat dia. Tu. Okey, illa tu ada tu istithna mulghatun, lagi pula la amala laha. La amala laha, jumlah la wasmuha wa khabaru al wa khabaru wa khabaru la ni, ialah khabar juga yang kedua bagi illa. Lagi pula illa ini la amala laha, tidak ada jenis sama sekali amal. Laha ay sabitun, laha ta'aluk suatu mahzuf khabar la lina fil jinsi, yang sabit iyo iyo amal itu laha baginyo nyo illa. Sebab apa la la amala laha? Illa baik kata la amala laha, kenapa tidak beramal? Li anna ma, kerana sesungguhnya ma, ma tu isim li anna, ma qablaha ay ma thabata qablaha qabla illa. Ma tu mausuliyah, taqdir silah wa mausul. Jadi ya thabata, thabata tu fi'lun wa fa'ilun, silah ma, dhamir mustatir pada thabata itu a'id ma. Barang yang telah sabitlah iyo iyo barang, qablaha qabla illa, sebelum nyo nyo illa. Itu tu khabar ya anna yatlubu, menuntut iyo iyo ma qablaha itu
dhamir mustatir huwa balik pada ma qablaha akan maf'ulun bih ma barang atau maf'ulun bih ma ba'daha ai ma sabata barang yang telah sabi iyo barang ba'daha ba'da illa selepas daripada illa dia meruntut hak tu sebab itu amil apa sebab itu kaitannya dia belum lagi kalamun tamun tu wa zaidun maka bermula lafaz zaidun itu khabar fa'ilun ai fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih habis titik jadi i'rab fa'il wa ma darabtu dan tidak memukullah ia oleh aku illa zaidan melainkan zaid ni pun samalah ada haran api dan kemudian tidak ada mustasna minhu yang adanya fi'lun wa fa'ilun maf'u tak ada maka kalamnya tidak tam sebab tidak ada mustasna minhu selepas sebelum illa lagi pula ada haran nafi ataupun syibih nafi maka dia juga di'irabkan ala hasabil awamil maka zaidan di'irab apa di'irab maf'ulun bihi lah kerana darabtu tu fi'lun wa fa'ilun menuntut kepada maf'ulun bihi darabtu itu fi'il yang muta'addi adapun qoma tadi fi'il yang lazim tak berhajat kepada maf'ulun bihi habis fa zaidan maka bermula lafaz zaidan itu khabar maf'ulu darabtu idhafah ialah maf'ul khabar ialah maf'ul darabtu darabtu mudhaf ilaih wa illa ai maf'ulu mudharabtu mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih wa illa dan bermula lafaz illa dengan makna zaidan itu amil dia darabtu itu wa illa dan bermula lafaz illa itu khabar mulghatun dilaghakan akan dia akan illa lagi pula khabar kedua jumlah tu la amala laha ay la amala thabitun laha li illa tu tidak ada jenis amal sama sekali yang sabi iyo iyo amal itu baginyo nyo illa habis maka dia panggil mulghah bila mulghah dia tidak ada beramal la amala laha lah yang ni apa amalan dia amalan dia ialah selepas illa di i'rab mustathna yang hasil daripada ceraian mustathna minhu dia istitna ke sesuatu yang mana mustathna minhu dia dengan mustathna ni sama ada kaitannya mungkotek terputus ataupun ittisal mutasil itu yang kita sudah lalu hak dulu semalam tadi pagi wa ma marartu illa bi zaidin tu semua ataf kepada maqama illa zaidun ataf jumlah atas jumlah wa ma marartu dan tidak lalulah ia oleh aku illa bi zaidin melainkan dengan zaid di sini marartu ni pula dia berhajat kepada mutaaddi berhajat kepada mutaaddi ghairah iaitu mana bi zaidin tu aku lalu. Lalu apa? Lalu bersama Zaid. Dia nak muta'adi B tu. Muta'adi ghairah dia panggil. Bukan muta'adi nafsah. Kalau muta'adi nafsah macam darabtu Zaidan. Tu dia panggil muta'adi nafsah. Muta'adi dirinya sendiri tanpa perlu kepada harah jar dia panggil. Kalau muta'adi ghairah, muta'adi dengan harah jar. Kalau muta'adi nafsah, muta'adi tanpa harah jar. Macam Yusama, dia boleh muta'adi nafsah. Dia boleh muta'adi ghairah. Dia boleh muta'addi nafsah, dia boleh muta'addi ghairah. Muta'addi nafsah lagu mana? Yusamma kitaban contoh. Dipernamakan akan dia akan ini ni kitab kitaban maf'ul bih dhamir mustatir huwa yusamma. Itu maf'ul dia panggil muta'addi nafsah. Kalau muta'addi ghairah dia kena wasilah dengan harf jar. Yusamma bi kitabin. Dipernamakan akan dia akan suatu tu dengan kitab bi. Maknanya muta'addin ghairah. Macam contoh lagi apa? Contoh lagi lafaz manaha dalam muqaddimah al-matla' syarah Isaghuji Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari kata dia buat khutbah dia buat muqaddimahnya alhamdulillahillazi manaha ahibbatahu manaha ahibbatahu yang telah memberilah ia Allah akan kekasih-kasih Allah bitaufiqi contohnya tak ingat dah apa rasanya bitaufiqi dengan taufiq apa tu mutaaddi ghairah dia mutaaddi dua maf'ul cuma manaha ni dia boleh mutaaddi nafsah dia boleh mutaaddi ghairah dengan makna kalau tidak ada ba contohnya manahallahu ahibbatahu at taufiqa sah itu mutaaddi nafsah dua-duanya tidak ada wasithah harf jar ataupun disebut manahallahu ahibbatahu bitaufiqi dengan ba maf'ul kedua dengan ba itu mutaaddi ghairah gitu
Oh, main muta'adi ghairu, ha? Jadi sini dia nak kepada bizaidin tu. Tu okey. Maka dia bukan jumlah yang tam kerana tidak ada mustathna minhu sebelum illa. Habis. Kemudian kata musallif zaidun, maka bermulalah fa zaidun itu majrurun khobar, ia dijarkan dia kan zaidun itu ta'alluq ba bil ba'i dengan ba. Wa illa, dan bermulalah fa illa itu khobar mulghatun, dilagakan akan dia akan illa. Lagi pula khobar illa yang kedua jumlah tu la amala laha, tidak ada jenis sama sekali laha aisabitun laha li illa, yang sabit ia ia amal tu bagi illa. Jadi amala itu isim la linafil jinsi. Kemudian khobar dia mahzuf takdiruhu thabitun, jumlah itu menjadi khobar kepada khobar kedua bagi illa. Itu eh. Wal jaru, dan bermula perkara yang menjarkan. Mana perkara yang menjarkan? Iaitu ba. Wal majruru ataf al jaru, dan perkara yang dijarkan itu ma'muliyah. Mana dia? Zaidin. Itu khobar muta'alikun, berta'aluk iyo iyo jar majrur tu khobar muta'alikun ta'aluk bimarartu, dengan lafaz marartu. Marartu dia panggil amil, bizaidin dia panggil ma'mul, marartu dia panggil muta'alak, bizaidin tu dia panggil muta'alik. Habis kemudian kata musanni rahimahullah subhanahu wa ta'ala, itu dia panggil qa'idah dalam mustathna. Kemudian dia pun bahas berkenaan mustathna selain illa. Wal mustathna bighairi wasiwan wasuwan wasawain majrurun la ghairu. Wal mustathna, dan bermula mustathna itu bighairin mustathna ta'aluk ba. Mustathna dengan apa? Mustathna yang selepas illa tu lah. Tapi ni bukan dengan illa, dengan ghairi wasiwan wasuwan wasiwain. Rasiwain tu khobar bagi mustathna majrurun, dijarkan dia kan mustathna tu. Tu dijarkan dia kan mustathna tu la ghairu. La ghairu ai la ghairu thabitan. La ghairu tidak selainnya yang sabit yo. La ghairu, ghairu itu dia panggil isim la lah, tapi bukan la linafil jinsi ni. Ini la dengan amal, dengan amal apa? Dengan amal laisa. La dengan amal laisa. Laisa akhawat kana. Maka ghairu tu isim laisa yang nisbah amalannya laisa. Ghairu tu isim la yang mana amalnya seperti laisa. Laisa adik-beradik akhawat kana. Jadi takdir khobarnya la ghairu ay la ghairu thabitan, yang tidak ada, yang tidak selainnya yang sabit yo. Jadi maknanya majrur sahaja. Majrur sahaja. Ghairu zaidin. Zaidin majrur. Siwa Zaidin, Zaidin majrur. Suwa Zaidin, Zaidin majrur. Siwa siwa Zaidin, Zaidin majrur. Gitu eh. Yakni, dia syarah pun kata berkehendak berkehendak ia oleh musannif annal mustathna, akan bahawa mustathna itu bihadhihi al-adawati bi annal mustathna, mustathna mustathna ta'aluba. Mustathna perkara yang dikecualikan dengan ini hadhihi al-adawati al-arba'ati, dengan ini adat-adat yang empat ni ay al-ma'dudati ilal arba'ati. Al-arba'ati sifat adawat kerana takdir mustaq mu'awal, takdirnya al-ma'dudati yang dibilangkan dia kan adawat itu ilal arba'ati kepada empat. Yajibu itu dia panggil apa tu? Yajibu jarruhu, yajibu khobar anna. Al-mustathna isim anna bihadhil adawat jar majrur. Al-adawati atoh bayan badal ataupun sifat. Al-arba'ati sifat adawati, khobar anna tak ada lagi. Hani khobar dia yajibu jarruhu, wajib oleh jarnyo nyo al-mustathna bi'idah. Betul tu? Betul. Bi'idah fatihah. Lagu mana jar tu? Yajibu yajibu ta'aluk ba. Ya wajib tu bi'idhafatiha, dengan mengidhafakan akan dia akan al-adawatil arba'ah idhafah ilaihi kepadanya, kepada mustathna dia kena idhafah. Atas jalan idhafah. Wa amma hiya dan adapun hiya ber, dan adapun hiya dan adapun bermula dia, dia mana dia al-adawatul arba'atu, adat-adat yang empat tu mana? Qairu siwan suwan siwan tu, siwaan tu, siwain tu. Falaha. Tu.
Nah, falaha takdi khobar. Wa amma hiya mubtada. Fa amma hiya, adapun hiya itu, falaha ay fa thabitun, maka telah sabi, maka sabi iyo fa thabitatun, maka sabi iyo iyo ada wa arba'ah tu. Ah tu eh. Okey. Ah itulah. Wa amma hiya, dan adapun bermula dia, dia al-adawatul arba'ah, itu hiya tu mubtada. Falaha ay fa thabitatun, maka sabi iyo iyo ada wa arba'ah tu. Laha gitu eh, laha baginyo, ho bagi honyo sonyo baginyo nyo al adawatil arba'ah mubtada muakhar hukmu. Ha, laha tu laha ta'alluq suatu mahzuf khabar muqaddam. Ah tu ah taqdiruhu kainatun ay taqdiruhu kainun. Ha, hukmu tu mubtada muakhar al mustathna mudhaf ilaih. Falaha maka honyo sonyo baginyo nyo adawatul khams arba'ah itu bermula hukum mustathna bi illa, dengan illa sifat illa as-sabiqi yang lalu yo yo illa tu. Apa dia hukum mustathna tu? Min bayan, bayan bagi hukum mustathna. Min wujubin nasbi, daripada wajib nasab ma'at ma'at tamami, beserta tamam wujubin nasbi. Ha, ma'a ay wujubin nasbi, wujub-wujub ma'a. Ha, ta'aluk wujub kepada ma'a. Wajib-wajib itu serta at-tamami. Serta apa? Serta at-tamami. Serta tamam lah. Kalam tam. Wal ijabi ataf at-tamami. Lagi pula lagi pula ijab dengan makna mujabah. Ha, tu. Ha, jadi dia kata adawat-adawat arba'ah ni pada dirinya tu dihukumkan mustasna, selepasnya dihukumkan mudhafun ilaih. Ha gitu. Ha, contohnya, ha, dia bagi contoh. Nahwu ay wa mithalu dhalika al-madhkuru, bermula misal demikian yang tersebut itu khabar. Nahwu ay nahwu qaulika, umpama kata engkau, qamal qaumu ghaira zaidin, telah berdiri ia oleh kaum ghairah melainkan Zaid. Jadi ghairah tu mustathna, Zaidin tu mudhafu ilaih. Mustathna, mana mustathna minhu? Al-qawmu. Al-qawmu tu fa'il, qawma fa'il. Ha, maka mustathna minhu ada tak? Ada. Maka ghairah tu di diri dia itu, lafaz ada tu istithna yang empat ni, diri dia itu di-i'rabkan sebagai mustathna, selepasnya di-i'rab mudhafu ilaih. Haa tu okay. Asalnya mustathna Zaidin lah, tapi ni dalam bab adawat al-arba'ah ni ghairu siwan suwan suwa siwa, maka dia panggil ghairu siwan sawan siwa itu yang menjadi mustathna, Zaidin tu mudhaf ilaih. Ha, dia tapi illa tidak, illa selepas illa tu yang i'rab sebagai mustathna. Ha gitu kan. Ha, jadi ghairu tu mustathna wa huwa mudhaf lah. Wa arjahiyatul ittiba'i ma'at tamami wan nafi fil muttasili. Ha, dia sama hukum macam illa lah. Hai, wa arjahiyatu. Ha tu. Ha, wa arjahiyatu ni atah bagi kata hukumul mustathna. Ai falaha, maka baginyo nyo al adawatil arba'ah tu arjahiyatu litiba'i. Arjahiyatu kuat balik ittiba'. Kan kita kata dulu, kalau harah nafi idza apa? Kalau harah nafi, lagi pula ataupun syibih nafi, lagi pula kalam tersebut tam, maka i'rab dua, badal dan mustathna. Yang mana lebih rajih? Yang lebih rajih badal. Badal dipanggil apa? Ittiba' lah. Ha, di sini dikata, dan juga arjahiyatul ittiba', bagi pada empat adawat ni juga hukum badal lah senang. Ittiba' tu badal, yang mana pendapat itu arjah pada perbahasan dulu yang lebih rajih. Ma'at tamami. Ha tu. Arjahiyatul ittiba'i beserta at-tamami ay tamamil kalami, beserta kalam yang tam. Kalam yang tam dengan makna sebelum sebelum lafaz ghairu siwan sawan ni ada apa? Ada mustathna minhu. Wa nafi ataf at-tamami, dan juga serta ada nafi. Ha, pada mana ni? Ha, pada fil muttasilillah. Pada muttasil ay hala kaunin, hala kaunin nafi,
Ataupun hala kaunit tamami wan nafi kainaini fil mutasili. Hal keadaan tamam dan nafi itu ada keduanya pada mutasil. Kan mungkotek tak boleh ya? Kalau mungkotek kan? Bukan ni. Kejap lah. Okay. Kalau mungkotek dia tak boleh erok badah. Dia kena erok nasab saja mustasna kan mungkotek. Ini mutasir. Mutasir kalau dia boleh i'rab dua. Dengan syarat sebelum illa ada mustathna minhu, sebelum illa ada hara nafi atau syibih nafi, maka dia boleh i'rab badal ataupun mustathna. Di sini pun samalah dalam bab wairu siwan sawan siwan ni. Tapi boleh i'rab wairu siwan sawan siwan ni, boleh i'rab badal dengan syarat selepasnya, apa dengan syarat sebelumnya kalam tam, lagi pula ada nafi ataupun syibih nafi, lagi pula kalam tersebut mutasil. Mustathna mustathna minhu dia berkaitan mutasil. Okay. Jadi, qama apa lah? Wa arjahiyatu litiba'i ma'at tamami. Tu, okay. Ma'at tamami wa nafi fil mutasili. Tu okay. Kita buat wan nafi tu, kita buat hal nafi sajalah. Ai hala kaunin nafi kainan, hal keadaan nafi itu adalah ia fil muttasili, pada muttasil. Okay. Pada muttasil. Nahu ai wa mithalu dhalika. Tu wa mithalu dhalika al-madhkuru, bermula demikian contoh, bermula contoh demikian tersebut itu. Nahu ay nahu qawlika, umpama kata engkau. Ma qawmal qawmu ghairu zaidin, tidak berdiri ia oleh kaum itu melainkan zaid. Ghairu tu badal, zaidin tu mudhafu ilaih. Sebab apa? Sebab kalam dia tam sebelum ghairu, lagi pula ada harah nafi. Tu birafi, birafi ay hala kauni, ataupun kita buat ta'aluk suatu mazuh khobam qadam, apa khabar mutada? Ay wa dhalika ghairu, bermula demikian ghairu itu. Maqru'un, dibacakan dia akan ghairu. Bi raf'i ghairu, dengan dirafa'kan akan ghairu. Dengan merafa'kan akan ghairu, idhafa' masdar kepada maf'ul. Alal badaliyati ay li ajli kaunihi badalan, kerana keadaannya nyo ghairu itu jadi badal. Wa nasbiha, dan nasak dia. Wa nasbiha ataf kepada mana? Ataf kepada raf'i ghairu, dan menasakkan akan dia, akan ghairu itu. Alal istithna'i, atah istithna, dengan makna dia itu duduk dalam kedudukan mustathna lah, cuma dia i'rab badal, kerana itu pandangan yang lebih rajih. Wa wujubun nasbi, wa wujubun nasbi. Itu wa wujubun nasbi. Tu wa wujubun nasbi, ani atah kepada ni lah. Tu okay. Boleh atah kepada hukumul mustathna ya. Falaha, maka bagi nyonya al adawatil arba'ah tu wujubun nasbi, wajib nasab fil munqati'i. Pada mana wujub-wujub tu? Fi ta'luq fi. Wajib-wajib tu, wajib nasab, wajib-wajib tu fil munqati'i, pada kalam yang munqati', yang mustathna dengan mustathna minhu dia munqati', tidak ada kaitan dengan mustathna dengan mustathna minhu. Tak boleh wajib nasab tu di sisi siapa ni? Ainda ghairi tamimin, ai inda ghairi bani tamimin. Selain daripada Bani Tamim lah, sebab Bani Tamim pun kata boleh jadi badal juga. Kan tadi bagi Banu Tamimin fihi al-ibdali aidan. Ni pun sama jugalah. Tapi ni selain Bani Tamim. Habis. Nahu, adapun Bani Tamim tak apalah, boleh badal. Nahu ay wa mithalu dhalika wujubin nasbi fil munqati'i. Nahu wa mithalu dhalika, bermula contoh demikian. Wujubin nasbi, wajib nasab fil munqati'i, pada munqati' inda ghairi tamimin, di sisi selain daripada Bani Tamim. Nahu ay nahu qawlika, umpama kata engkau. Ma qawmal qawmu ghaira himarin, baram tidak berdirilah ia oleh satu kaum melainkan himar. Malaikat himar. Jadi di sisi jumhur, wajib ghaira, meskipun sebelumnya kalam dia sudah tam dan ada hara nafi. Kerana apa? Kerana mustathna dia mungkotek dengan mustathna minhu, tak ada kaitan kaummu dengan himar, maka wajib ghairu. Adapun Bani Tamim boleh juga ghairu himarin. Tu. Wa minal ijra'i. Dan wa minal ijra'i. Ni atas mana pula ni?
Wa minal ijra'i. Mana pula nak cari atas ni? Gini weh. Silak atas tadi tu. Silak atas eh. Oh, bau pasal ni. Dia atas kepada ni, atas pada wujud bin nasbi. Situ eh. Saya lagi. Kan tadi awal falaha hukmul mustathna bi illa as-sabiqi min wujubin nasbi. Okey, satu. Wujud nasab tu bila? Ma'at tamami wal ijabi, serta tamam kalam dengan mujabah lah. Kemudian bagi ma'at tamami wal ijab, lepas tu ma'at tamami wal ijab nahu qawmal qawmu ghairu zaidin. Tu. Jadi wa arjahiyati litiba'i lah, atoh kepada wujubi. Ai min arjahiyati litiba'i. Situ dah nampak zahirnya situ. Tu atoh situ eh, atoh wujubin nasbi. Ai ambil balik falaha, maka hanyosonyo baginyo bagi al adawat al arba'ah tu hukumul mustathna, hukum mustathna bi illa dengan illa as-sabiqi, yang sabiq min arjahiyati litiba'i, daripada kerajihan ittiba'. Ini jadi badal lah. Ma'at tamami wan nafi fil muttasil. Itu satu. Kemudian mari masuk baca lagi wujubi an-nasbi. Dulu mengaji duduk dampak zahir situlah. Boleh je nak baca wujubu. Mana? Wujubu tu jadi istitnah suku lah. Jadi wujubu jadi mubtada. Boleh lah kok. Wa wujubun nasbi, dan bermula wajib nasa itu fil munqati'i ai kainun fil munqati'i. Boleh lah kok nak baca, tapi kita ikutlah. Nak istitnah boleh, nak atah boleh. Kalau atah-atah mana? Atah wujubin nasbi. Sini wujubin nasbi fil munqati'. Tadi wujubin nasbi ma'at tamam wal ijab. Kemudian yang kedua, yang kedua tadi arjahiyati litiba' ma'at tamam wa nafi fil muttasil. Kemudian mana tadi? Kemudian wujubin nasbi fil munqati' pula. Habis. Kemudian sekarang wa minal ijra. Wa minal ijra ni atah kepada min wujubin nasbi. Yakni falaha hukumul mustathna bi illa, maka bagi nyonya adawat arba'ah tu hukumul mustathna, bermula hukum mustathna bi illa dengan illa as-sabiqi yang telah lalu. Mana? Minal ijra'i, daripada memperlalukan, memperlakukan ajra. Apa ijra? ijra' memperlakukan, memperjalankan, ala ta'alu ala kepada ijra', jalan-jalan, ala hasabil awamili, atah kira-kiraan amil-amil fin naqisi. Ijra' tu berlaku juga ta'alu fi, ijra' tu berlaku juga benda tersebut fin naqisi, berlaku pada naqis, pada kenaqis, ay fil kalamin naqisi, pada kalam yang naqis. Iyo, dengan makna apa? Dengan makna dia ada hara nafi sebelum ghairu siwan suwan sawak tu, lagi pula kalam dia itu naqis. Macam ilah lah sebiji. Nahu ay wa mithalu, wa mithalu. Wa mithalu an-naqisi, senanglah. Wa mithalun naqisi, dan bermula contoh kalam yang naqis itu nahu ay nahu qaulika, umpama kata engkau, ma qama itu maqul qaul, ma qama ghairu zaidin, dan tidak berdirilah oleh selain zaid. Ghairu jadi i'rab fa'il, zaidin i'rab mudhaf ilaihi. Itu lah. Wa ma raaitu ataf maqama, ataf jumlah. Wa ma raaitu ghairu zaidin, dan tidak melihat oleh aku akan selain zaid. Ghairu jadi i'rab maf'ulun bih, zaidin mudhaf ilaihi. Itu. Wa ma ataf wa ma marartu bi ghairi zaidin, ghairi i'rab isim majrur pula. Gitu eh. Ala hasabil awamil. Marartu tidak melaluilah, tidak melalulah ia oleh aku, tidak dengan selain Zaid. Tidak lalulah ia oleh aku dengan selain Zaid. Okey. Yakni apa? Yakni aku lalu dengan Zaid je. Bukan selain Zaid. Itu. Jadi ghairi i'rab isim majrur pula. Wa hakadha. Ai wa hakadha al-madhkuru hukmu siwan wa suwan wa sawain fil jami'i. Tu. Wa hakadha.
dan bermula begitulah wa kahakadha wa hakadhal madhkuru, dan begitulah yang tersebut itu al-madhkuri lah wa hakadhal madhkuri lah wa hakadhal madhkuri wa hakadhal madhkuri, dan begitulah seperti yang tersebut itu hukmu siwan, hukum siwan, suwan wa sawain, hukum suwan, siwan, sawa itu fil jami'i, hukum-hukum ta'aluk fi, hukum tu fil jami'i, ha, pada seluruhnya, yakni seluruh hukum tu lah. Sama ada kalam dia naqis sebelum illa, sebelum lafaz ada wa arba'ah, ataupun kalam sebelumnya itu mujabah, lagi pula dia itu natam, ataupun kalam sebelumnya naqis, apa kalam sebelumnya tam tapi ada hara nafi atau syibih nafi, ataupun dia ada hara nafi tapi kalam dia naqis, semua tu berlaku hukum sama saja seperti ghairu, yang mana ghairu sama saja hukum dia seperti illa, cuma bezanya ialah ghairu siwan suwan sawa ini, dia ini yang menjadi mustathna ataupun ala hasabil awamil. Kalau illa tidak, illa dia bukan i'rab mustathna, dia ada istithna, yang mustathna sebelum selepas illa. Okey, habis eh? Kemudian kata musannif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wal mustathna, dan bermula mustathna ta'aluk ba bi khala, dengan khala mustathna tu yang di perkara yang diistithnakan, dengan khala wa ada wa hasya ataf khala belakang khabar yajuzu, harus ia oleh fa'il nasbuhu, nasaknya nyo al mustathna wa jarruhu ataf nasbuhu, dan menjarkan akan dia akan mustathna nahu abid titik. Jadi nasak tu bila, nasak bila khala ada hasya tu jadi fa'il. Ah, yang mana dhamir mustatir huwa kembali fa'il kepada mana? Kepada al-ba'du al-mafhum, tu al-ba'du al-mafhum min fa apa? Min nilah apa? Dia panggil min al-mustatsna minhu lah sana. Yang kita kata tadi pagi tu, sebahagian yang dapat difahami daripada kaum, contohnya kalau kaum lah jadi mustatsna minhu tu. Habis qala Zaidin, mana ni? Nahwu ay wa dhalika. Tu wa dhalika. ومثال ومثال ذلك المستثنى بخلا وعدا وحاشا نحو وذلك dan bermula demikian, ومثال dan bermula contoh, ذلك demikian المستثنى مستثنى بخلا وعدا وحاشا نحو أي نحو قولك umpama kata engkau قام القوم خلا زيدا telah berdirilah ia oleh kaum melainkan zaid, melainkan akan zaid. Khola khola ni asal khola khola ni kosong sunyi. Ha tu eh? Nak terjemah lagu nak tahu kalau mufa'il bara wallah alam. Eh nak terjemah hak sesuai tu kurang ah. Kalau ikut bahasa betul-betul khola sunyi ia. Ia sebahagian kaum akan zaid. Cepelek dah. Ha tu eh. Ha eh ha, cuma katanya dhamir mustatir huwa pada khola kembali kepada ba'dul qaumi. Ha tu al ba'dul mafhum min al mustathna minhu. Binas bi Zaidan, binas bi Zaidan ai hala kauni Zaidan, hal keadaan lafaz Zaidan itu makruan dibacakan yo binas bi Zaidan, dinasakkan akan Zaid. Ala anna khala fi'lun madin, ala ni sebablah ala ta'liliyah, kerana anna khala bahwasanya khala itu isim anna, khabar anna fi'lun ialah fi'il sifat madin, yang madi yo fi'il wa fa'iluha sinah suku, dan bermula fa'il nyo khola tu khabar mustatirun ay dhamirun mustatirun, ialah dhamir yang tersembunyi iyo dhamir. Mustatirun tu sifat ya'udu, yang kembalilah iyo mustatir itu ta'aluk ala, ya'udu ta'aluk ala, kembali-kembali alal qa'imi al-mafhumi, daripada orang yang berdiri, yang dapat difahami iyo orang berdiri itu minko mal qawmu, daripada ay min kaulika, daripada kata engkau qamal qaum, telah berdiri ia oleh satu kaum titik. Ha okey, tu dia panggil al ba'dul mafhum min al mustathna minhu. Wa zaidan, dan bermula lafaz zaidan itu maf'ulun khabar maf'ulun bihi, ialah maf'ulun bihi. Ha besiti ai maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhir titik. Itu kalau kita i'rab khala tu fi'il madhi. Wa zaidun dan wa zaidin dan zaidin ai khala zaidin lah. Ha kalau gitu kita jadikan dia sebagai
harah macam biasa. Hai bil jarri ai hal kauni zaidin, hal keadaan zaidin itu kainun adalah ya ataupun makruun dibacakan dia bil jarri dengan jar ala sebab ala ta'liliyah kerana kerana anna khala bahwasanya khala isim anna khabar harfu jarin ialah haraja. Kita jadikan khala tu haraja khala. Tu bahas tentang khala. Dah ada hasyah tu, dia buat lakiah neri wa'ada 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 apa aiqamal qawmu ada amran ada tak atah kepada khola telah berdiri oleh satu kaum melainkan amran wa amrin ataupun dan amrin lah amrin isbah dia ada tu jadi apa jadi harajar wa hasya zaidan jadi hasya tu fi'il zaidan tu maf'ulun bih wa zaidin tu jadi harah bin nasbi dengan nasab wal jarri ai halakauni ataupun kita buat ta'alluq satu mazhu ta'alluq satu mazhu khabar mubtada'lah ai wa dhalika al mazkuru min ada wa khashatu maqru'un dibacakan dia bin nasbi ataf wal jarri ai wa dhalika dan bermula demikian al mazkuru yang tersebut min ada wa hasya daripada ada dan hasya itu maqru'un ataupun kainun adalah ia bin nasbi dengan nasab wal jarri ataf an nasbi dan jar nasab kira bila dia tu fi'il wal jar kira bila dia tu harah tu fil mithalaini nasab jar tu fil mithalaini ai hal kaunin nasbi wal jarri kainaini hal keadaan nasab dan jar tu adalah keduanya fil mithalaini pada misal kita buat takluk satu mazhab hal hal bagaimana hal bagi nasab dengan jar tu nadhirul awwali mana dia nadhirul awwali ai huwa tu nadhirul awwali ni roh kena. Nah itu bandingan yang pertama, yang pertama oh yang pertama khola itulah. Ya ini sama nadhir. Sama. Nak kata je nah. Nadhirul awwali ai ai was macam mana nak kata? Nak bagi tarkib ayat seronok. Apa seronok dah. Sempurna. Nadhirul awwali bin nasbi wal jarri fil mithalaini nadhirul awwali. Atau macam ni lah qawluhu qawlul musanih bermula kata musanih itu apa qawluhu yakni khala wa, apa apa hasya dan ada tu qawluhu bermula katanya yang musanih yakni apa titik-titik makul qal ada wa hasya tu khabar nazirul awwali ialah sebanding yang pertama mana yang pertama khala tu lah habis nadhiru dengan makna mathilu. Nadhiru dengan makna mathilu. Sebab apa? Sebab ada tiga. Nadhir, mathil, syabih. Dalam ilmu tauhid. Mathil dengan makna seluruh penjuru sama semua. Tanpa sikit pun beza. Seratus-peratus sama. Kalau syabih, syabih ini kebanyakannya sama. 70%, 80%, 60%, 90% sama. Tu dia panggil syabih. Nazir itu sama walaupun sekecil 1% sekalipun. Tu nazir. Di sini nazir al-awwal dengan makna apa? Ada hasya ni serupa mathil dari sudut hukum serupa khala je. Dia bukan nazir. Jadi nazir dengan makna mathil. Tu. Macam ni lah dalam ilmu tauhid. Dia kata tashbih makhluk. Kita nak mentazihkan Allah daripada tashbih makhluk. Tashbih makhluk dengan makna nadhiril makhluk. Nadhir makhluk. Sebab apa? Sebab tashbih dengan makna kita menafikan keserupaan dengan makhluk 70%, 80%nya. Bukan keseluruh, bukan walaupun satu wajah dok. Kita nak menafikan Allah Ta'ala ni tak sama walaupun satu wajah. Walaupun 1% sekalipun. Tu dia panggil nazir. Bukannya syabih. Jadi syabih bermakna nazir. Itu juga kalau kita kata mathil. Allah Ta'ala tidak ada mathil. Mathil dengan makna nazir. Kerana mathil ni menafikan 100% serupa dengan Allah Ta'ala.
Ah, tu dia tidak dia tidak menafikan 100% yang sama dengan Allah Taala, tak? Dia menafikan 100% yang serupa dengan Allah. Itu mafil. Ha, yang menafikan kebanyakan yang serupa dengan Allah itu syabih. Yang menafikan walaupun 1% tak sama dengan Tuhan itu nazir. Ha, itu lebih mubalaghah lah, tak sama 1% sekalipun itu dia panggil nazir. Ha, di sini sama je hukum dia. Qala ada hasya sama, amathil. Nazir dengan mana mafil. Walhasilu, dan bermula hasil kesimpulannya, annal mustathna, bahawa mustathna, mustathna tu isim anna. Ha, mustathna tu bihadihil kalimat, ta'aluk mustathna kepada ba, dengan ini segala kalimah-kalimah al-thalafi yang tiga ini. Ha, tu ha, kalimah-kalimah yang tiga yang tiga ni mana tadi? Ha, tu sini ada ada nusrah al-thalathati ya? Ada thalathati ya? Ke al-thalathi? Annal mustathna bihadhil kalimat al-thalathi. Tiga tu lah. Yang mana? Ada, a, khala, hasya tu. Ya juzu tu khobar anna. Jumlah anna ismuha wa khobaruha khobar al-hasil. Ha, khobar anna ya? Ya juzu. Harus ia oleh fa'il nasbu, oleh nasaknya. Nyo al-mustathna. Biha dengan dia. Biha dengan dia. Dengan apa? Dengan hadhil kalimati. Dengan ini segala kalimah. Ala taq ala taqdiriha. Okey. Ha, harus oleh nasaknya nyonya musasna dengan dia dengan kalimat asalasah tu ala taqdiriha. Ya juz ya juz ya juz ala. Ala taqdiriha ta'alu ala bra ya juz harus tu. Ha, harus tu atas takdiriha, atas takdir mentakdirkan akan dia akan hadhil kalimati salas ni takdir af'alan. Ha, tu af'alan itu maf'ulun bih bagi takdiri. Ha, mentakdirkan akan, jadi takdiri dia dia muta'adi dua maf'ul. Mentakdirkan oleh seseorang akan dia akan al-kalimah al-thalathah akan af'al. Ha, jadi af'alan itu maf'ulun bih. Takdiriha idhafa' masdar kepada maf'ulun bih. Af'alan maf'ulun bih nisbah beramal kepada takdiri. Ha, takdiri itu adalah babut taf'il. Dalam syarah kala ni, qaddara yuqaddiru taqdiran wa huwa muqaddirun wa dhaka muqaddarun. Wajarruhu ataf nasbuhu ayajuzu nasb. Wajajuzu jarruhu harus oleh jar nyon mustathna ala. Itu harus-harus tu. Ala takdiriha atas mentakdirkan akan dia akan hadihil kalimati thalathi akan maf'ulun bih hurufan. Ha, maf'ulubih bagi takdiri. Ha, akan sebagai huruf. Ha, maka soh jadi jar. Ha, Al-Thalathi ya. Hai, ya Rabbana tawasata Al-Thalathi juga. Ha, maknanya tu al-kalimat al-thalathi. Al-kalimat al-thalathi tadi al-adawati al-arba'ati. Al-Thalathi. Ya gini. Dalam bab isim adat ma'dud ni, nombor 2 sampai 9 ni, dia kena muqabalah. Dia kena muqabalah dengan makna apa? Dengan makna isim adat kalau dia mudhakar, isim ma'dud kena mu'annas. Isim adat kalau mu'annas, isim ma'dud kena mudhakar. Begitu. Tapi dalam bab adat ma'dud lah tu. Adat ma'dud lah. Ha, di sini wallahu a'lam ni bukan ada maduk ni, macam tadi contohnya al adawati al arba'ati atau salah ai al ar al ai al adawati al ma'dudati ila al arba'ati itu. Hai. Sini pun sepatutnya sama sebab al kalimati muannas. Ha, kullu jam'in muannathun ai adhil kalimati ats-tsalatsati gitu. Hai. Kita pun
Ita pun tak beli nuskah baru. Beramal ke tidak isi makduk sini. Sini dah jadi sifat. Jadi sifat dia kena mutabaqah. Mutabaqah kalau mu'annah, mu'annah. Kalau ma'rifah, ma'rifah kan kita baca itu. Itu na'at hakiki lah. Kalau na'at sababi lain. Na'at sababi tak ada dalam mukhtasar jiddan. Dia tak sentuh. Okay, ada lah kitab lain-lain. Na'at sababi, na'at sababi dia lain sikit. Ini na'at hakiki. Na'at hakiki dengan makna dia kena serupa dengan musuh dia. Serupa dia serupa dari sudut, dari dua sudut. Dari sudut ma'rifah dan juga dari tiga sudut. Dari sudut ma'rifahnya, dari sudut mu'annah muzakarnya, dan dari sudut i'rabnya. Tiga tu. Mungkin ni dah bani tamim. Bani tamim kok mana? Bani tamim kok mana? Al-Thalathi Allah alam, kena cari lain. Kena cari lain. Ku ada wajah. Itulah yang zuhir Al-Thalathi lah. Tapi tak tahu. Mungkin ada wajah dia. Kita tak tahu. Kita pun tak apa nak ingat mana. Al-Thalathi. Adalah Asyiah pun Al-Thalathi. Adalah Asyiah pun, adalah tepi dia pun Al-Thalathi. Asyiah tak nak komentar apa pun. Al-Awad Al-Adawati Al-Thalathi. Al-Adawati Al-Thalathi. Itu Al-Thalathati lah. Kalau dia buat macam ni tak apa. Salasu kalimatin tak apa. Itu betul ya. Itu kena muqabalah lah. Itu mudah mudafu ilaih. Salasu kalimatin. Itu arba'u adawatin. Tak apa tu. Ni bab sifat ni. Bab sifat ni jadi lain sebab dia adat ni tak boleh jadi sifat. Dia jadi sifat kerana kita takwil mustaq mu'awal. Mustaq yang ditakdirkan. Maka mustaq dia apa? Kita ambil si maf'ul al-ma'dudu yang dibilangkan dia. Habis. Wallahu, dan bermula Allah itu, subhanahu, maha sucinya ya Allah, wa ta'ala, dan maha tingginya ya Allah, wa bar'a'lamu, mengetahui ia ya Allah. Mengetahui ia ya Allah. Habis. Babula wallahu ta'ala a'la wa'ala. Babula wallahu ta'ala a'la wa'ala. Sambung pula pada esok pagi insya-Allah ta'ala. Nak khatam ni. Nak khatam dah. Minggu depan khatam hari Khamis malam Jumaat waktu Maghrib. Khamis malam Jumaat waktu Maghrib. Waktu Khamis tu tak ada kuliah. Dia ada ceramah apa tak ke surau. Tak ada kuliah lah masa tu. Masa tu lah khatam. Pas Isyak macam biasalah kenduri bagi siapa yang hadir di rumah. kenduri lah KFC pagi. Lama tak ke KFC? 3-4 bulan, 3 bulan. Sejak haid dulu lah. Sejak haid tu tulah dengan KFC. Tu takkan lah. Ya khatam dengan KFC sedap. Kalau tak khatam, tak sedap kan. Tu Okay, hari Khamis lah. Siapa yang PM main rumah tu, tu lah yang main. Yang tak PM, jangan depan dia main pula. Rumah kita ni bukannya zoo. Boleh main masuk gitu lah. Wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.